Okey, ini bahagian beg. Okey, yang saya dah cantumkan lining dan juga bahagian luar dia. Lepas tu, saya dah jahit keliling. Okey, dah jahit keliling eh. So, lining dengan beg dah bercantum. So, untuk bahagian pleated depan ni, saya still maintainkan dia punya pin supaya nanti kita senang nak cantumkan dia punya tali beg sebab dia steam macam ni. Kalau kita buka ni, nanti dia terkepak macam tu. So, susah kita nak cantumkan tali beg. So, kita biarkan dia dulu. Kita pin dia ke bawah. Pinkan sekali dekat lining dia. Okay. So, ni lining dengan depan, bahagian depan beg dah bercantum. So, sekarang kita nak buat dia punya tali. Okay, cara nak ukur tali. Okay. Okay, first kita kena ukur bahagian atas ni yang straight ni. Okay, bila kita ukur yang ini, kita dapat dalam 7 inci. Okay, kita teruskan sikit. Kita dapat 7 inci. Okay. Lepas tu, bahagian tepi ni. Okay, bahagian tepi tu kita kena buat macam ni. Letakkan dulu pita ukur ataupun senang kita guna pembaris. Okay. Letakkan pembaris. Lepas tu, tepi beg ni eh. Tepi beg ni kita buka macam tu. Lepas tu kita letakkan. Tegakkan di atas pembaris. So, kita dapat hujung hingga hujung kita dapat 8 inci. Okay, boleh eh? So, 8 inci. So, it should be belah sini pun sama, 8 inci. Okay. So, 8 inci. Okay, jadi. Okay. So, tali beg kita dia akan bersambung dari curve ni, dia naik atas. Okay, lepas tu dia masuk curve tepi ni. Okay, so bahagian yang tegak ni, okay, bahagian yang straight ni, kita akan letak, dulu, kita akan letak piping dia dulu untuk tali beg tu. Lepas tu bahagian yang curve ni akan bercantum dengan kita punya tangkai. So tangkai tu berapa inci terpulang pada kita. Okay, contohnya, kita boleh try ukur pakai pita ukur lah eh. Okay, letak. Okay, dan kita tengok berapa inci yang kita perlukan. Okay, so kita boleh test juga. Okay, macam saya kalau nak senang dekat masuk bawah ketiak, lebih kurang 22 inci. Kalau saya punya ukuran lah. So, anda depends pada anda. So, 22. Okay, 22 sebelah. Sebelah sini 22. Tambah yang sebelah lagi 22, jadi 44. Lepas tu tambah sisi tepi 8, tambah sisi tepi 8. Jadi keseluruhannya adalah 22 tambah 8 dapat 30. Okey. Untuk sebelah, so 30 kali 2 lah untuk sebelah lagi satu. So 60 inci. Okey, boleh? Faham eh? So 60 inci keseluruhan. Start daripada lengkung ni. Lepas tu extend tali beg kita. Dan masuk balik lengkung ni balik. Dan dekat bahagian belakang ni satu. Tepi ni satu. So 60 inci. Okay. Kita punya tangkai. Okay, ini yang straight ni. Kita just buat macam piping biasa. Okay, untuk tali kita kena potong secara menyerung. Ataupun orang panggil bias. Okay. Sebab bila kita buat bias, kita senang nak jahit sebab kita punya bag tu dia ada curve kan, macam ni. Dia ada curve macam ni. So kalau kita potong tegak biasa, dia tak cantik. Okay, so kalau kita potong bias, dia lagi senang nak jahit dan dia lagi cantik. Okay, macam mana nak lipat secara bias tu? Kita kena lipat segitiga. Okay, saya tinggikan sikit kamera. So macam tu eh. So mula dia empat segi macam ni. Empat segi. Lepas tu ambil bahagian bucu ni, kita just masukkan ke dalam.
Okey, make sure bawah ni, okey, kalau saya tunjuk bawah ni, dia kena masa kita lipat tu 90 darjah. Okey. So ini saya pusingkan sikit. Okey. So kita akan potong ikut lipatan ni. Macam saya lipat je dulu. Kemudian baru saya ukur macam ni lebih kurang. Okey, so saya potong je dulu. Okey, kita ketepikan yang balance. So kita akan guna kayan ni. Saya guna pita ukur lah. 4 inci tanda, 4 inci tanda. So ini 4 inci saya gariskan. So kita akan sambung kita punya tangkai ni nanti eh. Cara sambung pun kita akan sambung secara menyerung. Okey ni. Okey, ini beberapa kepingan bahagian tali beg yang saya dah siap potong. Okey, so nanti kita akan cantumkan sebab kain kita tak cukup besar, tak cukup panjang kan. So untuk yang pendek ni, yang kecil ni kita boleh buat untuk bahagian atas ni. Okey, atas ni dan sebelah sini. Okey, untuk bahagian keliling dengan tangkai dia, so kita boleh gunakan yang saya dah potong panjang ni, tapi masih tak cukup. Okey, tak cukup panjang, so kita kena sambungkan dia. Okey, cara untuk kita sambungkan dia, kita tak boleh terus sambung tegak macam tu eh. Tak boleh macam ni, lepas tu kita letak macam ni dan kita jahit tegak macam ni. Tak boleh. Okey, tak boleh jahit tegak macam ni. Okey, dia tak cantik sebab dia ni potongan bias, kita kena jahit dia secara silang macam ni. Okey. Letakkan dulu satu kepingan. Okey. Macam ni. Okey, bahagian yang cantik berada di atas. Kemudian ambil satu lagi bahagian. Satu lagi kepingan. Okey. Letakkan secara bersilang macam tu. Okey, macam roof tee macam tu eh. Okey. Ni konsep untuk buat binding. Okey, lepas tu kita tak boleh jahit dia straight ke macam ni ke tak. Cara kita jahit serong, secara menyerung. Okey, macam tu. So bila kita dah jahit serong, okay, contoh kalau kita dah jahit, dia akan jadi macam ni. Dia akan bercantum macam tu. Okey. So bila dia bercantum, ni nanti kita buang lah. Okey, kita buang ni. So bila dia bercantum ni, sebenarnya nanti cantuman ni kita tak perasan, tak nampak pun dia bercantum. Sebab kita nanti akan lipat empat, memang takkan nampak dia bercantum pun. Okey. So cara dia lagi sekali, satu bahagian kita lintangkan macam ni. Okey, satu bahagian lagi kita tegakkan. Okey, lepas tu kita jahit dari bucu hingga ke bucu. Kalau kita tak sure macam mana nak jahit, kita boleh try lakar dulu eh. Okey, ambil pembaris. Okey, crosskan dia. Just garis sahaja. So kita akan jahit ikut garisan eh. Lepas tu kita pinkan dia supaya dia tak lari. Okay, pin macam tu. Satu lagi kat sini. Okay, so kita jahit ikut garisan ni. Okay, kita jahitkan dulu. Okay, ini yang saya dah jahit. Okey, lepas tu mana baki-baki kain tu, beleng-beleng kain tu kita boleh potongkan. So, kita potongkan. Okey, lebih kurang setengah inci daripada tepi jahitan.
Okey. Lepas tu hujung ni kita potong sikit. Hujung ni kita potong sikit. So dia akan bercantum macam tu lah. Okey. Nampak? Ni eh. So ini kita boleh ironkan. Okey, buka macam ni. Kita boleh ironkan dia. Okey. Okey, seterusnya cara untuk kita buat kita punya bag ni, kita nak jahit bahagian atas dia eh. Bahagian dua atas ni. Okey, first kita ambil bahagian okey, tali yang kecil. Okey, mula-mula kita kena lipat dulu dua macam ni. Lepas tu kita boleh ironkan. Okey. Lepas tu lipat lagi sekali ke dalam macam ni. Dan sekali lagi belah sana masuk ke dalam. Lepas tu lipat dua. Okey, dia akan jadi macam ni. Lipat empat eh. Okey, mula lipat tengah. Okey, lepas tu buka. Yang bawah naik ke tengah. Okey, yang atas turun ke tengah. Lepas tu lipat dua lagi. Okey. So semua kita punya yang kita dah cantum tadi tu, tali bag yang kita cantum pun tadi, kita buat benda yang sama. Lepas tu kita ironkan eh.